Minggu lepas kita masih membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang disunatkan kita melaksanakannya pada hari Jumaat. Daripadanya adalah kesunahan kita membaca suratul Kahfi, dan begitu juga selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ada hadis Nabi mengatakan, man qara'aha yaumal jumu'ati adaa'a lahu minan nur ma bainal jum'atain. Barang siapa yang membaca suratul Kahfi, Allah akan memberikan kepadanya cahaya, yang mana cahaya tersebut akan berada kepadanya di antara dua Jumaat, yakni sampai hari Jumaat yang akan datang. Ini adalah daripada kelebihan yang membaca yakni suratul Kahfi. Hadis yang lain mengatakan, man qara'aha lailataha, barang siapa yang membaca surah Kahfi pada malam Jumaat, adaa'a lahu minan nuri ma bainahu wa bainal baitil atiq. Allah akan memberikan kepadanya cahaya kepadanya sampai yakni Baitul Atiq. Dan Al-Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Ihya, wal yaqra' suratul Kahfi khassatan faqad ruwiya 'an Ibn Abbas wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum anna man qara'a suratul Kahfi lailatal jum'ati ay yaumal jum'ati u'tiya nuran min haitsu yaqra'uha ila Makkah. Yani ini mensyarahkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allah akan memberikan kepada cahaya di antaranya dengan Makkah. Yani Baitul Atiq yang dimaksudkan adalah Makkah. Wa ghafara lahu ila al-yaumil jum'atil ukhra, dan semua dosanya akan diampunkan oleh Allah sampai Jumaat akan datang. U'tiya nuran haitsu yaqra'uha wa fadla salasati ayyam, dan lebih 3 hari, jadi 10 hari dia akan mendapatkan keampunan bagi dosa-dosanya. Wa shalla alaihi 70,000 malak hatta yusbiha, 70,000 malaikat ini akan berselawat ini baginya. Ini berselawat maksudnya memohon istighfar sampai waktu pagi. Maka ini semua daripada kelebihan membaca suratul Kahfi. Dan beliau juga mengatakan wa'ufiya minad da', dia akan diselamatkan oleh Allah daripada penyakit. Wa dhatil janbi wal baras wal judam, ini semua jenis ini penyakit leprosy, penyakit ini kulit. Wa fitnatid dajjal, juga dia akan diselamatkan daripada fitnah Dajjal. Jadi insya-Allah ini kita meletakkan keazaman tiap-tiap hari Jumaat. InsyaAllah jangan kita meninggalkan membaca suratul Kahfi. Begitu juga kita membicarakan tentang selawat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan minggu lepas juga kita membicarakan beberapa yakni hadis. Daripadanya hadis, man shalla alayya fi yaumil jumu'ati 80 marratan ghafara Allahu lahu dhunuba 80 sanah. Barang siapa yang bersalawat kepadaku pada hari Jumaat 80 kali, Allah akan mengampunkan baginya dosa 80 tahun. Qila ya Rasulullah, kaifa as-salatu alaik? Qala taqulu Allahumma salli ala Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi. Ini adalah apa yang dikenali sebagai salawat al-ummiyah. Jadi sahabat menanyakan kepada Nabi, bagaimana kami nak melakukan salawat ini kepadamu? Maka Nabi mengatakan, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi. Mudah-mudahan ini kita diberikan taufik ini oleh Allah SWT. InsyaAllah kita meneruskan daripada mana kita berhenti. Muka surat 316. Disunahkan memperbanyak membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam baik di siang atau malam hari Jumaat, berdasarkan hadis sahih yang membuat perintah melakukannya. Kita tadi dah baca ya? Belum lagi? Tak apa. Dia baca je tak apa. Memperbanyak membaca selawat lebih utama daripada memperbanyak zikir atau membaca Al-Quran yang tidak secara khusus. Di sini kita nak kena faham penulis ini mengatakan berselawat kepada Nabi SAW lebih afdal dengan jenis zikir-zikir yang lain yang tidak dikhususkan pada hari Jumaat. Sebab kita ada hadis Nabi SAW tentang selawat atas Nabi SAW khusus pada hari Jumaat. Maka selawat kepada Nabi SAW pada hari Jumaat lebih afdal daripada zikir-zikir yang lain yang tidak dikhususkan pada hari Jumaat. Begitu juga dengan bacaan Al-Quran bagi surah yang tidak dikhususkan pada hari Jumaat.
Yani misal bagi Al-Quran yang dikhususkan pada hari Jumaat adalah Suratul Kahfi. Kalau kita ditanyakan misalan mana lebih afdal, selawat kepada Nabi SAW atau membaca Suratul Kahfi, jawapannya adalah Suratul Kahfi. Apa sebabnya? Sebab Suratul Kahfi dikhususkan pada hari Jumaat. Tetapi kalau surah yang lain yang misalan surah yang lain yang tidak dikhususkan pada hari Jumaat, mana lebih afdal, kita selawat kepada Nabi ataupun membaca Al-Quran yang tidak dikhususkan pada hari Jumaat? Di sini penulis ini mengatakan lebih afdal selawat kepada Nabi SAW. Apa sebabnya? Sebab selawat kepada Nabi SAW dikhususkan pada hari Jumaat. Nah, khusus diterangkan dalam hadis Nabi. Demikianlah menurut guru kami. Nah, guru kami di sini adalah Syekh Ibn Hajar. Nah, memperbanyak baca doa di hari Jumaat, sebab berharap agar dapat bertepatan dengan waktu ijabah. Nah, pada hari Jumaat ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, kita ada apa yang dikenali sebagai sa'atul istijabah. Kita ada apa yang dikenali ini sebagai sa'atul istijabah, yang mana ada masa pada hari Jumaat apabila seseorang itu berdoa kepada Allah, pasti doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama kita ada sedikit perbezaan berkenaan perkara ini. Maka penulis akan membicarakan tentang masalah ini. Bilakah yang dimaksudkan dengan sa'atul istijabah? Bilakah masanya dalam pada hari Jumaat yang mana Allah akan memperkenankan doa kalau sekiranya seseorang itu berdoa di dalamnya? Jadi kita akan lihat bahas yang disebutkan oleh penulis nanti berkenaan dengan perkara ini. Jadi pada awalnya dia mengatakan disunatkan kita memperbanyakkan doa. Apa sebabnya? Sebab ada kemungkinan bila kita berdoa, kalau sekiranya terkena kepada sa'atul istijabah, maka doa kita akan dikabulkan dan pasti ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disunatkan kita memperbanyakkan doa pada hari Jumaat, sebab mungkin kita tidak mengetahui masa yang kita doa itu adalah masa sa'atul istijabah. Ayo. Saat ijabah yang paling bisa diharapkan adalah saat khatib duduk sampai selesai solat, dan saat tersebut sangat sebentar sekali. Ini adalah pendapat yang pertama. Pendapat yang pertama mengatakan sa'atul istijabah adalah apabila khatib duduk di atas mimbar sampai habis solat. Yani khatib ini duduk di atas mimbar sampai salam daripada salat Jumaat. Dan saat waktu sa'atul istijabah ini adalah waktu yang sedikit. Yani dia hanya beberapa saat saja. Dan dia berlaku dalam masa ini, di antara khatib ini duduk di atas mimbar sampai salam. Yani salam ini bagi salat Jumaat. Jadi lingkungan ini berapa minit? Letaklah kita mengatakan 20 minit misalnya. Khatib ini dia duduk sampai dia habis ini salam, letak 20 minit. Jadi dalam lingkungan masa 20 minit ini sa'atul istijabah di dalamnya, tetapi dia adalah saat latifah. Seperti mana penulis ini mengatakan, latifah maksudnya dia hanya beberapa saat saja. Dia hanya beberapa saat, dan kita tidak mengetahui bilakah exactly sa'atul istijabah. Sebab ini khatib ini duduk, ini misalnya apabila khatib ini duduk dilakukan azan. Selepas dilakukan azan, khatib ini memulakan dengan khutbah yang pertama. Selepas itu dia duduk, selepas itu khutbah yang kedua. Jadi kita tidak mengetahui sama ada sa'atul istijabah pada waktu azan ataupun pada waktu khutbah yang pertama, ataupun pada khutbah yang kedua, ataupun yakni pada waktu salat. Jadi ada kemungkinan ini di sini. Nah, sah pendapat yang mengatakan bahawa saat ijabah adalah pada akhir setelah waktu asar. Nah, ini berdasarkan hadis Jabir radhiyallahu an, yang mana dikatakan sa'atul istijabah adalah akhir waktu asar, yakni sebelum terbenamnya matahari pada hari Jumaat. Sebelum ini terbenamnya matahari pada hari Jumaat, yakni waktu pada ketika itu, ini yang dimaksudkan dengan sa'atul istijabah, yang mana disunatkan yang kita berdoa ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini kita ada hadis yang berkenaan dengan perkara ini. Nah, sunnah juga memperbanyak doa di malam hari Jumaat, kerana hadis yang sampai pada Imam Syafi'i bahawa doa di malam Jumaat dikabulkan. Di samping itu, beliau menyunahkan di malam Jumaat untuk berdoa.
Nah, selepas itu ini penulis ini beliau mengatakan sunnah juga memperbanyak doa ini pada malam ini Jumaat, disebabkan juga ini kita ada riwayat ini berkenaan dengan kelebihan berdoa ini pada malam hari Jumaat. Ini adalah daripada masa-masa yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan doa. Aywa. Sunnah memperbanyak beramal kebaikan di malam atau siang hari Jumaat, misalnya bersedekah atau lainnya, dan sunnah tersibukkan dengan membaca Al-Quran atau zikir di sepanjang jalan dan pada kehadirannya di tempat solat. Nah, sekarang ini saya akan bacakan ini riwayat yang berkenaan dengan Sa'atul Istijabah ya. Kita ada hadis Nabi SAW disebutkan yang ini dalam Hasyiah bagi Fathul Mu'in, yang mana dikatakan Yaumul Jum'ati 12 sa'ah fihi sa'atun la yujadu fiha muslimun yas'alullaha syai'an illa a'tahu iyyah faltamisuha akhir sa'atin ba'dal 'asr. Yang ini adalah hadis yang berkenaan dengan Sa'atul Istijabah selepas salat asar, yang mana Nabi SAW ini mengatakan tidaklah seorang muslim berdoa kepada Allah kecuali dia akan diberikan apa yang beliau minta. Ini kita ada riwayat ini berkenaan ini dengan ini perkara ini. Dan juga yang ini bagi hari Jumaat ini seperti mana yang penulis ini mengatakan, berdasarkan dengan hadis yang lain, man amila khairan fi yaumil jumu'ati du'ifa lahu bi 'ashrati adha'afin fi sa'il ayyam. Barang siapa yang beramal dengan kebaikan pada hari Jumaat, digandakan pahalanya 10 kali ganda dibandingkan dengan hari-hari yang lain. Wa man amila syarran fa mithlu dzalik. Barang siapa yang melakukan maksiat juga digandakan. Ini kita ada yakni hadis yang berkenaan dengan kelebihan yakni melakukan ibadah dan doa yang pada hari Jumaat. Begitu juga ini berkenaan dengan sedekah. Disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, as-sadaqatu mustahabbatun fi hadzal yaum khassa fa innaha tatada'af. Yani disebabkan amalan pada hari Jumaat ini pahala digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik insya-Allah taala. Baik, di mana saya tadi? Teruskan. Zikir yang paling utama adalah membaca selawat kepada Nabi SAW sebelum khutbah dimulai atau ketika khutbah berjalan. Jika tidak bisa mendengar, kalau seseorang itu tidak mendengar khutbah, dia boleh berzikir kalau dia tidak dengar khutbah. Tapi kalau sekiranya dia dengar khutbah, maka elakkan daripada berzikir, sebab kelebihan ini insaf. Ini juga kita membicarakan minggu lepas, daripada kelebihan bila kita mendengar khutbah adalah kita berdiam diri dan kita mendengar yakni khutbah, sebab itu ada kelebihan yang khusus. Melainkan penulis mengatakan kalau satu orang itu dia tidak dengar khutbah, misalnya dia berada di belakang masjid, dia tidak dengar khutbah sama sekali, maka dia boleh menggantikannya dengan zikir, sebab ini dia tidak dengar khutbah. Aywa. Jadi disunatkan baginya salawat Nabi SAW, sebab itu yang digalakkan pada hari Jumaat. Sebagaimana keterangan yang telah lalu berdasarkan hadis-hadis yang menganjurkan hal itu. Sunnah sesudah salam solat Jumaat dan sebelum memindahkan posisi kaki saat salam. Riwayat yang lain mengatakan sebelum berbicara untuk membaca Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas masing-masing sebanyak 7 kali. Kesunahan itu berdasarkan sebuah hadis yang mengatakan bahawa barang siapa mahu membacanya, maka akan diampuni dosa-dosa yang telah lewat dan akan datang, serta dianugerahi pahala sebanyak bilangan orang yang beriman kepada Allah dan Rasul. Dan penulis ini mengatakan disunatkan selepas ini melakukan salam ini daripada salat ini Jumaat dan sebelum ini memindah posisi kaki. Ini maksudnya apabila kita memberikan salam, maka kita tidak bangun daripada posisi kita. Kalau kita duduk misalnya tawarruk, kita duduk dalam keadaan tawarruk.
Dan disunatkan kita baca 7 kali. 7 kali yakni Fatihah, 7 kali suratul Ikhlas, 7 kali suratul Falaq, dengan 7 kali surah yakni An-Nas. Ini ada hadis yang berkenaan dengan kelebihan ini. Seperti mana disebutkan daripada hadis Aisyah radhiyallahu an, beliau mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ba'da salatil jumu'ati qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas 7 marrat. Nabi mengatakan barang siapa yang membaca 7 kali suratul Fatihah, 7 kali qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas 7 marrat, a'adahu Allah biha minas su'i ilal jumu'atil ukhra. Allah akan selamatkannya daripada segala keburukan sehingga Jumaat ini akan datang. Wa qala Ibnu Mas'ud, man qala ba'da qira'ati ma taqaddama. Lepas itu kita ada doa yang ini selepas 777 ini. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud, aghnini bi fadlika amman siwak wa bi jalalika an haramik, aghnahu Allah wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Yani dibaca doa ini selepas yang 7 kali, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada dia rezeki dengan sumber yang dia tidak sangka. Nanti insya-Allah saya ambil gambar, saya post sama saya ya doa ni. Insya-Allah kita cuba yang ni amalkan. Kita cuba amalkan insya-Allah. Jadi lepas dari salam 7 kali Fatihah, 7 kali qul huwallahu ahad, 7 kali muawwidzatain. Ini yang penulis ini mengatakan daripada perkara yang dianjurkan kita melakukan. Dan ini semua adalah untuk tahsin, untuk menjaga diri kita daripada musibah. Nah, teruskan kesunahan itu berdasarkan baca lagi sekali bahawa barang siapa mau membacanya. Kesunahan itu berdasarkan sebuah hadis yang mengatakan bahawa barang siapa yang mau membacanya maka akan diampuni dosa-dosa yang telah lewat dan akan datang, serta dianugerahi pahala sebanyak bilangan orang yang beriman kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini adalah daripada mafhum ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia akan diberikan pahala yang ini sebanyak manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat dalam Hasyiah I'anatul Talibin, banyak lagi ini doa-doa yang beliau nukilkan. Daripadanya adalah riwayat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qala ba'da ma tuqdal jumu'atu, barang siapa yang membaca zikir ini selepas salat Jumaat, subhanallahil azim wa bihamdi 100 kali, ghafarallahu lahu mi'ata alfi dhanbin, Allah akan mengampunkan dosanya 100,000 dosa diampunkan, wali walidayhi, dan juga bagi kedua ibu bapanya, dosa kedua ibu bapanya 24,000 zanbin, iaitu 100 20,000 dosa yang Allah akan ampunkan bagi ibu bapanya. Dan Al-Imam Sya'rani yang menganjurkan baca doa Rabi'atul Adawiyah, ilahi lasulil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahim, fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azim. Ini biasa diamalkan selepas 7 kali. Ini 7 kali Fatihah, 7 kali. Lepas itu kita mendatangkan ilahi lasulil firdausi ahlan. Ini dianjurkan oleh Al-Imam Sya'rani. Dan juga ini ada banyak lagi. Ala kulli hal, insya-Allah kita ambil apa yang kita mampu, insya-Allah. Baik, teruskan. Penting sunnah membaca surat-surat di atas dan ayat kursi, ayat syahidah Allah. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wa malaikatuhu wa ulul ilm qa'iman bil qist. Ini semua adalah daripada ayat-ayat Quran yang disunatkan kita baca selepas salat. Yang selepas salat, selepas kita baca Allahumma antas salam minkas salam, biasa kita baca ayat kursi. Cuma di sini penulis ini dia menukilkan beberapa ayat-ayat ini yang lain. Daripadanya ada ayat ini syahidallahu annahu la ilaha illahu. Begitu juga ini dengan ma'a awakhir Baqarah, yakni amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Lepas itu suratul kafirun wa yaqra'u khawatim al-hashr. Khawatim al-hashr law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin
la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Ini sebab kita baca dalam Bidul Latif. Nah, wa awwalu Rafi', surah Rafi', Hamim, tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-rahim, kitab min qabli tawbi syadidin qabzi tawli la ilaha illa huwa ilaihil masir. Nah, teruskan dulu. Sunnah membaca surah-surah di atas. Surah di atas. Setiap selesai solat waktu 5 waktu dan ketika akan tidur. Lalu disambung dengan ayat akhir surah Al-Baqarah dan Al-Kafirun, akhir dari Al-Hasyr, permulaan surah Ghafir sampai lapas Ilaihil Masir. Ilaihil Masir dan Afahasib. Ini yang kita baca dalam Bidul Latif. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Jadi sampai habis. Sampai selesai dibaca pada waktu pagi dan sore hari. Lalu disambung dengan zikir-zikirnya. Sunnah membiasakan membaca surah As-Sajdah, Yasin, Al-Dukhan, Al-Waqi'ah, Tabarak, Al-Zalzalah dan At-Takasur di setiap hari. Sunnah membaca surah Al-Ikhlas dan Al-Fat sebanyak 200 kali pada setiap tanggal 10 Zulhijjah. Sunnah membaca surah Yasin dan Ar-Ra'd pada orang yang sedang sakit keras. Nah, ini ada berkenaan yang dengan orang yang berada dalam keadaan sakarat. Yang disunahkan kita baca Yasin dengan Ra'd supaya yang ni rohnya mudah dikeluarkan. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi mengatakan iqra'u ala mautakum Yasin. Bacalah atas orang yang hampir meninggal dunia di antara kamu surah Yasin. Begitu juga yakni surah Ar-Ra'd berdasarkan hadis Jabir bin Zaid yang mana beliau mengatakan fa innaha tahunu alaihi khurujur ruh. Dia akan memudahkan yakni roh itu keluar daripada badan. Zikir-zikir ini disebut oleh penulis dalam kitabnya. Penulis ada sebuah kitab nama dia Irsyadul Ibad. Kitab zikir. Jadi dia menukilkan zikir ini daripada kitab ini tersebut. Jadi ini yang dianjurkan yang ini dibaca yang ini pada tiap-tiap hari. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Nah, teruskan. Diharamkan melangkahi pundak orang lain berdasarkan hadis-hadis sahih. Ini saya rasa wallahu alam ada silap dalam terjemahannya. Dia mengatakan sunnah membaca surah Yasin dan Ra'd pada orang yang sedang sakit keras. Dia Sakit keras. sebab yang saya punya dia mengatakan sakit keras. Anda ni? Sakit keras ya. Jadi kalau kita balik ini kepada dia punya matan, dia mengatakan indal muhtadar. Muhtadar ini adalah orang yang hampir meninggal dunia. Jadi kalau dalam bahasa kita apa kita panggil? Orang yang sedang nazak. Jadi mungkin kita boleh tulis in bracket. Kita tak payah cancel. Kita tulis ini in bracket orang yang sedang nazak. Lepas itu ada perkara tidak diterjemahkan. Tidak ada perkara yang tidak diterjemahkan. Jadi kita letak nazak tadi pusat dan tulis dan hadis-hadis yang diriwayatkan berkenaan dengan amalan-amalan di atas merupakan hadis-hadis yang bukan maudhu'. Merupakan hadis-hadis yang bukan maudhu'. Ini tidak ada dalam terjemahannya. Jadi kita tulis ya. Apa maksud yang penulis mengatakan dan hadis-hadis yang bukan maudhu'? Maksudnya hadis yang lemah. Hadis ini adalah hadis yang lemah. Dan di sini kita nak kena faham ya. Ini pun kita nak kena faham berkenaan dengan hadis yang lemah. Adakah dibolehkan kita mengamalkan hadis yang lemah ataupun tidak dibolehkan? Hadis yang lemah dibolehkan kita mengamalkannya kalau sekiranya ia di dalam qada'il a'mal. Dalam kelebihan-kelebihan amal, kita boleh beramal dengan hadis yang lemah. Melainkan kalau sekiranya dia kelemahannya sangat kuat, yang mana ulama hadis ini mengatakan syiddatud da'af, maka tidak diamalkan. Tetapi kalau sekiranya dia dhaif, diamalkan.
Boleh insya-Allah. Tapi kalau maudhu tidak boleh diamalkan. Sebab maudhu apa maksudnya? Hadis maudhu maksudnya hadis yang direka. Sebab dahulu ada orang yang mereka hadis yang palsu. Hadis palsu maksudnya. Hadis palsu tidak boleh kita mengamalkannya. Sebab itu tidak dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang hadis dhaif boleh kita mengamalkannya. Daripadanya anda mengamalkannya dalam fadail amal ataupun meriwayatkan tentang sirah Nabi. Meriwayatkan ini tentang sirah dan kisah, dibolehkan yang kita menggunakan hadis ini yang lemah. Nah, teruskan. Diharamkan melangkahi pundak orang lain berdasar hadis-hadis sahih. Nah, sekarang ini kita akan membicarakan tentang masalah yang lain. Ini yang masalah dikenali sebagai mas'alatut takhatti. Takhatti, yakni kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi melarang seseorang itu melakukan takhatti. Apakah yang dimaksudkan dengan takhatti? Maksudnya satu orang ini dia melangkahi sehingga kan dia mengangkat kakinya atas bahu. Boleh kita bayangkan? Satu orang ini dia angkat kakinya. Sekarang saya tengah duduk begini kan. Jadi kalau orang daripada belakang nak pergi ke depan, dia angkat kakinya sampai atas bahu. Lepas itu dia cross. Ini diharamkan. Perbuatan ini diharamkan. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengangkat kakinya begitu, dia menghulur kakinya ke begini, itu bukan takhatti. Boleh insya-Allah. Jadi sekarang ini penulis ini dia mengatakan diharamkan kita melakukan takhatti. Sebahagian ulama mengatakan makruh. Ada khilaf yang berkenaan dengan takhatti. Adakah dia diharamkan atau makruh? Sebab penulis ini mengatakan berdasar hadis yang sahih, dia adalah diharamkan. Perkara tersebut yakni merupakan yakni perkara yang diharamkan. Ini berdasarkan dengan hadis Ibn Jurayj yang mana beliau mengatakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa yakhutubu yaum al-jum'ah idh ra'a rajulan yatakhatta riqaban nas hatta taqaddama fajalasa falamma qada Nabi sallallahu alaihi wasallam salatahu arada rajulu hatta laqiyahu faqala ya fulan ma man'aka an tajma'a al-yawm ma'ana qala ya nabiy Allah qad jama'tu ma'akum faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam alam naraka tatakhatta riqaban nas. Yani ada satu orang ini dia melakukan perbuatan itu, Nabi SAW menegurnya. Nabi mengatakan, kenapa kamu tidak salat bersama kami? Dia mengatakan, ya Rasulullah, kami salat ini bersama. Tapi Nabi mengatakan, kenapa kamu melakukan perbuatan itu? Yakni, kamu mengangkat ini kaki kamu. Asyara bihi ila an ahbata amalahu. Yakni maksudnya, amalannya semua yakni habis bagi salat Jumaat. Disebabkan dia melakukan perkara tersebut. Maka ulama kita mengatakan, perbuatan ini merupakan yakni perbuatan yang diharamkan. Nah, teruskan. Keputusan hukum haram ini adalah sebagaimana yang dikutip oleh Imam Al-Syekh Abu Hamid dari Nas Imam Al-Syafi'i. Kemudian ini dipilih oleh Imam Al-Nawawi dalam kitab Al-Rawdah. Nah, ini ulama-ulama kita mazhab ini yang mengatakan perbuatan ini adalah perbuatan yang diharamkan. Yang Syekh ini Abu Hamid yang daripada Nas ini Al-Imam Syafi'i, yang dia menukilkan daripada kalam Al-Imam Syafi'i. Dan ini yang dipilih oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab ini Al-Rawdah. Aywa. Pendapat tersebut merupakan pendapat mayoritas ulama. Namun Imam Ar-Rafi'i dan Al-Nawawi menghukumi makruh sebagaimana yang dijelaskan dalam kitab Al-Majmu'. Nah, ini adalah khilaf ini. Kita ada khilaf ini ulama. Al-Imam Nawawi menukilkan dalam kitab Al-Majmu' hukum makruh tanzih. Begitu juga dengan Imam Rafi'i. Tapi dalam kitab Rawdah yang dia mengatakan dia adalah perkara yang diharamkan. Ini yang dipilih oleh penulis. Ayo. Melangkahi tersebut hukumnya tidak haram bagi orang yang menemukan barisan kosong. Nah, sekarang dia akan membicarakan pengecualian. Apakah pengecualian bagi orang yang melakukan perbuatan ini tapi tidak diharamkan baginya? Misalnya adalah dia mendapati ada tempat kosong. Dia mendapati ada tempat kosong yang pada saf yang pertama. Jadi orang yang ada pada saf yang pertama tidak memenuhkan tempat tersebut, maka dia tidak dapat pergi kepada tempat tersebut melainkan dengan takhatti. Maka ini tidak diharamkan. Ini adalah pengecualian yang pertama. Tamam? Teruskan.
maka baginya boleh tanpa hukum makruh melangkahi satu atau dua baris di depannya. Nah, sebab apa? Sebab orang yang kat depan ini melakukan kesilapan. Kenapa mereka tidak memenuhkan? Kenapa mereka tidak memenuhkan bahagian yang depan? Maka dia apabila nak memenuhkan tempat tersebut, maka tidak diharamkan kalau sekiranya dia memerlukan untuk dia mengangkat yang kakinya untuk sampai kepada tempat tersebut. Maka ini tidak diharamkan baginya. Nah, teruskan. Demikian pula tidak haram jika dilakukan oleh imam yang tidak menemukan jalan menuju mimbar. Nah, imam sekarang ini nak melakukan khutbah. Jadi dia masuk ini ke dalam masjid dan dah ramai orang yang dalam masjid, maka dia tidak dapat sampai ini kepada mimbar melainkan dengan dia mengangkat kakinya. Maka ini tidak diharamkan sebab ada masalah di sini. Dia nak melakukan khutbah dan pergi kepada mimbar. Melainkan kalau sekiranya dia boleh melakukannya dengan pintu di sebelah mimbar. Biasanya masjid ini ada pintu di sebelah mimbar ini, imam boleh masuk ke dalamnya. Kalau sekiranya dia sengaja nak masuk daripada depan, haram ini hukumnya. Tapi kalau sekiranya memang sudah tidak ada pintu misalnya, dia tidak ada jalan lain melainkan yang ini daripada jalan depan mimbar, dan kebetulan yang orang sudah ramai, maka tidak diharamkan dia melakukan takhati. Kecuali dengan melangkahi pundak. Demikian juga. Apakah dimaksudkan pundak? Pundak ini adalah kita punya shoulder, ya. Jadi hadis Nabi SAW membicarakan tentang takhati riqab. Riqab ini sebenarnya ini kita punya apa? Leher. Tapi yang dimaksudkan adalah pundak. Yang dimaksudkan adalah kita mengangkat kadar yang di bawah. Ini yang dimaksudkan. Nah, demikian juga tidak haram dilakukan oleh selain imam jika mereka yang dilangkahi sudah memberi izin. yakni orang yang dilangkahi dia redha. Dia mengatakan silakan. Dia mengatakan silakan, tak apa. Ini tidak diharamkan. Ini tidak diharamkan. Nah. Ya. Bukan khilaf dari ulama adalah berkenaan dengan Nabi SAW dia melarang perbuatan ini. Maka ulama kita berbeza pendapat, adakah larangan ini maksudnya haram ataupun larangan ini maksudnya makruh. Jadi mereka berbeza pendapat berkenaan dengan apakah hukum larangan Nabi SAW. Ya, betul. Jadi hikmahnya adalah sebab dia menyakiti orang lain. Itu sebab di sini penulis mengatakan kalau orang lain redha, kalau orang yang dilangkahi itu redha, tidak diharamkan. Jadi kita boleh faham kenapa yang ia diharamkan, sebab ini dia menyakiti orang. Cuba kita bayangkan misalnya kita sedang duduk, tiba-tiba kaki yang ini dekat atas kita punya bau terus gini. Kita akan rasa lain macam kan? Yang ini maksudnya kita tidak akan rasa apa kita mengatakan sedap kan perbuatan yang seperti ini. Jadi itu sebab ini dia dilarang. Adakah ini reason dilarangkan pasal yang first hadis Nabi cakap hilang pahala. Ya, betul. Itu adalah daripada hadis yang mana ulama kita mengatakan dia diharamkan. Yang ini sebab bukan saja Nabi SAW melarangnya, tetapi ia menyebabkan pahala hilang. Yang ini pahala Jumaat ini hilang. Sebab Nabi SAW mengatakan kepada orang itu, kamu tidak melakukan salat bersama kami. Dia mengatakan kami telah melakukan salat bersamamu ya Rasulullah. Sebab Nabi mengatakan sebab kamu melakukan perbuatan sedemikian, maka pahalamu yang ini sudah hilang. Itu sebab ini sebagian ulama mengatakan ini masalah yang besar. Ini bukan setakat larangan, tetapi dia membawa ini kepada ihbatul amal. Maka itu sebab mereka mengatakan diharamkan. Dan ini adalah apa yang dipilih oleh penulis ya. Penulis ini memilih pendapat yang pertama yang mengatakan diharamkan. Nah, dan ini adalah pendapat Imam Syafi'i seperti mana beliau mengatakan. Ayo. Namun bukan kerana malu menurut pendapat yang aujah. Jadi sejak ini mana sah? Riwayat. Betul. Demikian juga tidak haram dilakukan oleh selain imam jika mereka yang dilangkahi sudah memberi izin. Namun bukan kerana malu menurut pendapat yang aujah. Nah, jadi kalau dia memberikan izin seperti mana kita mengatakan tidak diharamkan. Jadi sebab dia punya illah adalah ia membawa ini kepada
ketidaksenangan ini bagi orang lain. Nah, bukan ini kerana malu. Juga Mengikut ini pendapat Aujah. Pendapat Aujah ini di sini ada pendapat ashab. Sebagian dari ashab Syafi'i mengatakan kalau sekiranya mereka memberikan keizinan disebabkan yang mereka malu dan sebagainya, maka ini tetap ini diharamkan. Nah, jika tidak haram melangkahi pundak bagi orang yang dimuliakan, juga tidak haram melangkahi pundak bagi orang yang dimuliakan dan sudah disediakan tempat tertentu. nah mungkin Datuk tulis sini, ini istilah dalam ilmu fiqh kita panggil mu'azzam. Mu'azzam, yakni siapa yang mu'azzam? Cuba kita bayangkan misalan kita di Masjid Abdul Razak. Kita di Masjid Abdul Razak ini misalan kita ada seorang ulama, dan dia tiap-tiap Jumaat dia akan solat di sini. Ini tempatnya. Misalnya ni dia bertahun-tahun ini solat, dan semua orang yang mengetahui dia akan duduk tempat ini. Dan dia ada orang ini yang dihormati, mu'azzam. Mu'azzam ini maksudnya orang ini yang dihormati disebabkan ilmunya, disebabkan ketakwaannya. Kalau sekiranya dia nak pergi yang kepada tempat ini dan dia tidak dapat sampai kepadanya dan dia memerlukan melakukan takhati, tidak diharamkan baginya. Sebab dia adalah orang yang dimuliakan dan dia berhak untuk duduk di tempat itu. Dia berhak ini untuk duduk di tempat itu. Jadi di sini penulis ini membicarakan tentang perkara ini. Nah, Makruh melangkahi pundak sekelompok manusia di luar salat. ini adalah kalau sekiranya orang yang dimasuk ke dalam masjid ini bukan yang untuk melakukan salat. Ini mereka hanya duduk saja yang di dalam yang di masjid. Maka di sini yang penulis ini mengatakan makruh, yakni melakukan perbuatan yang disebut ini. Kenapa makruh dan bukan haram? Sebab ini mereka berada dalam masjid bukan yang untuk melakukan salat. Nah, Haram menyuruh orang berdiri tanpa kerelaannya untuk ditempati tempatnya. ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi melarang satu orang misalan dia masuk masjid, lepas itu dia suruh orang bangun dan dia duduk di tempat itu. Perbuatan ini adalah perbuatan yang diharamkan, tidak dibolehkan. Walaupun itu adalah budak yang kecil. Kalau sekiranya dia datang dulu, dia lebih berhak yang untuk duduk di tempatnya. Melainkan kalau dia reda, yakni dia mengata dia yang nak orang lain duduk di tempatnya, itu tidak ada masalah. Tetapi kita tidak boleh memaksa orang bangun supaya kita duduk. Nah, Makruh memberi prioritas kepada orang lain untuk menempati tempat. Nah, perbuatan ini adalah perbuatan yang makruh ini. Apa sebabnya? Sekarang ini misalan kita sampai di masjid pukul 11.30 pagi misalan solat Jumaat, dan kita duduk betul-betul dekat saf yang pertama. Lepas 1 jam kita lihat kawan kita masuk masjid dan kita memberikan tempat ini kepadanya. Hukumnya makruh. Apa sebabnya? Sebab berkenaan dengan perkara-perkara yang bersangkutan dengan akhirat, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan falyatanafasil mutanafisun. Hendaklah kamu berlomba-lomba untuk mendapatkan pahala. Jadi makruh yakni hal-hal yang bersangkut dengan agama, kita memberikan kedepanan kepada orang lain. Tetapi berkenaan dengan perkara-perkara dunia ataupun berkenaan dengan perkara-perkara dalam segi bantuan dan sebagainya, itulah perkara yang berbeza. Di sini penulis ini membicarakan tentang amalan-amalan yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka makruh yakni kita memberikan kedepanan kepada orang lain, sebab kita akan mendapatkan pahala yang besar kalau sekiranya kita melakukannya. Tapi kalau kita memberikan kepada orang lain yang mendapatkannya, kita tidak mendapatkannya. Nah, Kecuali jika berpindah ke tempat sejajar atau lebih dekat pada imam. Nah, yang ini melainkan misalan dia di saf yang pertama, lepas itu dia dapat tempat yang lebih baik, misalan lebih dekat kepada imam, dan dia memberikan tempat yang lamanya kepada orang lain, itu tidak ada masalah. Sebab ini dia dapat tempat yang lebih baik, ataupun tempat yang sama misalan dia mendapatkan sebelah ni, maka ini tidak ada masalah. Dia memberikan kepada orang lain. Begitu juga dalam ibadah-ibadah lainnya. Nah, jadi ini dikiaskan kepada ibadah-ibadah yang lain. Juga ibadah-ibadah yang lain, apabila kita mendapatkan kesempatan
untuk kita berada di sebuah tempat ataupun melakukan ibadah yang khusus, maka makruh yang ini kita memberikan yang ini kepada orang, memberikannya ini kepada orang lain. Nah, diperbolehkan menyingkirkan sejadah orang lain. Ini boleh faham insya-Allah ya. Baca dulu. Diperbolehkan menyingkirkan sejadah orang lain dengan semacam kaki dan melakukan solat di situ. Namun tidak boleh mengangkat sejadah tersebut sekalipun tidak dengan tangannya, sebab sejadah tersebut akan menjadi tanggungan. Ya, ini adalah masalah kalau di Singapura mungkin jarang berlaku benda seperti ini. Yang ini maksudnya satu orang yang misalnya dia pergi masjid awal pada hari Jumaat, lepas itu dia letak sejadah dekat saf yang pertama. Lepas tu dia keluar masjid, macam dia reserve tempat. Jadi di sini penulis ini mengatakan, adakah dibolehkan orang lain mengambil tempat itu? Kalau sekiranya dia setakat meletakkan sejadah sahaja, dia setakat ini meletakkan sejadah sahaja, dibolehkan orang lain mengambil tempat itu. Yang ini meletak sejadah ini, penulis mengatakan dia bukan yang ini sesuatu perbuatan yang dapat reserve yang ini tempat ini. Jadi perkara yang ini seperti ini tidak sepatutnya dilakukan, sebab ini dia akan menyebabkan ini orang lain tidak mendapat tempat. Jadi di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu melakukan solat dan dia mengetepikan sejadah itu, dan dia melakukan ini solat di atasnya, maka ini bukan ini perkara yang diharamkan. Dan orang yang meletak sejadah itu tidak berhak mendapatkan tempat tersebut, hanya dengan meletak yang sejadah. Sebab kalau kita mengatakan dia berhak mendapatkan tempat, apa jadi? Nampaknya yang ni orang yang ni malam Jumaat ini mungkin dia dah letak ini sejadah ini misalnya. Maka perbuatan seperti ini sebahagian yang ulama kita mengharamkannya. Kalau dia boleh menyebabkan masalah, dia boleh menyebabkan ini kesusahan ini bagi orang lain, maka tidak dibolehkan. Tetapi sejadah itu kita tidak boleh buang. Kalau kita buang ini, kita nak kena bayar. Kita nak kena membayarnya, sebab ini hakikatnya sejadah itu bukan kita yang punya. Jadi setakat kita menepikannya tidak ada masalah, kita mengambil tempat. Tetapi sejadah itu mesti dikembalikan kepada pemiliknya. Ini yang penulis ini mengatakan. Yang ini dia mengatakan kalau dia akan menjadi tanggungannya. Kalau sebab apa? Kenapa dia menjadi tanggungannya? Sebab sejadah ini dimiliki oleh orang tersebut, walaupun dia tidak berhak mendapatkan tempat ini tersebut. Nampaknya ini masa yang pun dah sampai, kita nak berhenti di sini ya. Ada siapa yang ada soalan? Bagaimana semua? Boleh insya-Allah ya. Insya-Allah ini kita sambung pada minggu yang akan datang insya-Allah. Bagaimana hari ini kita baca Zubat ke bagaimana? Baca sikit. Ke surat 76. Tamam. Buat solat jemaah. Ayo. Wa aklu dirihi. Tak yang first slide dah baca. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. In lam tazal fi baitihi falyaqudi wa la tasifu qudratun bi muqtadi wa la biman tazamuhu ri'ada wa la biman qama ila ziyada wa syartu ilmuhu bi af'alil imam bi ru'yatil asri tabi'il imam وَلْيَقْتَرِبْ مِنْهُ بِغَيْرِ مَسْجِدِ وَدُونَ حَائِلٍ إِذَا لَمْ يَزِدِ عَلَى 300 مِنَ الذِّرَاعِ
ولم يقل نهر أو ترك وكذا يأم عبد وصبي يعقل وفاسق لكن سواهم أفضل لا امرأة بذكر ولا المخل بالحرف من فاتحة بالمكتمل وإن تأخر عنه أو تقدم بركني الفعلين ثم علما وأربع تمت من الديوان للعذر والأقوال كالأفعال كشكه والبطء في أم القرآن والزعم وضع جبهات والنسيان. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا وأهل كل أمة وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفقنا كرما وارزقي كل حلالا دائما وأخنا علما نحظى بخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تشاء تصطفى ما إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب الإهدان شفاء وعلى آل الكرام شرفاء وعلى صحبه مصابه الرب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك عصاك وحسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة وترسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وغيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوء صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عداد تشر الصحب الحمد لله بالمدح والتداني فاتنا الله قبل الصلاة والدعاء وإلى أرواح والدينا وأمواتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشى برحمته والمغفرة ولكم ولكم في القصة بخير ورحمة وعافية ويسر شأن كله ظاهرا وباطنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتح. ربنا تقبل دعانا انك تسمع علينا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اختم بالصالحات اعمالنا اجرنا الله الكريم بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.